Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hari ini hari Rabu. Zu keluar sekejap tadi, hantar budak-budak pergi sekolah. Nak sarapan dulu. Dah sarapan ni, Zu nak pergi ambil ayam banyak. Ada order pulut kuning bersama dengan rendang ayam. Zu ingatkan customer Zu tu nak hari Khamis malam Jumaat. Tapi kan Zu check balik order dalam buku not Zu tu. Nak hari ni, takpelah, insyaAllah sempat Zu buat sebelum Zu pergi kerja. Zu order roti sarang burung. Ada 2 biji telur. Kalau kita nak 4 ke 3 ke, boleh request. Dia boleh tambah telur tu. Tapi yang standardnya, standard tu 2 biji lah. Nak sebiji pun boleh. Kalau tak nak, janganlah order yang sarang burung. Sebab sarang burung ni memang ada telur. Kedai makan ni sebelah ni warna je. Selama ni Zul tengok je kedai makan ni. Lepas tu rasa nak berhenti pula hari ni. Alhamdulillah, Allah pilih rezeki kat sini lah tu kan. Dah sampai dah roti sarang burung. Tak ada burung, ada telur je. Telur ayam. Jom Zul nak makan. Tunggu dia punya kari. Sabar. Kuah hisap lagi. Sudu ni. Kita sudu ni. Gitu. Terima kasih. Macam tak sudu ni. Tak apa je kat kawan-kawan kita kalau you nak parking tu. Okay. Sibuk dengan ni, sibuk dengan ni. Orang nak pergi hantar barang tu. Nampak tak lori besar? Bismillahirrahmanirrahim. So kalau makan, Zul akan rasa kari dulu. Oh, dia campur ni kacang. Zul akan kacau-kacau. Lepas tu kan Zul akan ambil macam ni. Bismillah. Rasa kuah dia dulu. Bismillah. Kat sini kita boleh tahulah bahan apa, kurang apa, kelebih apa, sedap ke apa. Lepas tu Zul nak makan. Selamat menjamu selera. Bye.